babak baru. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babu Sabiq. Bab yang ketujuh, penggunaan celak mata. Menggunakan celak mata adalah mustahab. Apa mustahab? Sunat. Mana dipuji. Di samping memberikan manfaat kepada mata, seorang itu juga memperolehi pahala kerana menuruti sunnah Rasulullah SAW. Eh, tiap kali kita pakai celak mata, ingatkan Rasulullah SAW. Eh, kita makan, rasakan bersama baginda. Berjalan bersama baginda SAW. Itu cara sunnah yang sebenar. Berkata Profesor Dr. Sajab Did, seorang ulama besar di Syria. Sebenarnya kau ikut sunnah apa? Kau sentiasa ma'iyah biar Rasulullah SAW. Berjalan kau berjalan kau rasa bersama. Bila makan tu rasa bersama. Seolah-olah kita duduk zaman Rasulullah SAW. Duduk makan sehidang dengan dia. Cara suap pun ikut. Cara makan. Oh, barulah kontak kuat rohani dengan Rasulullah. Eh, barulah kita mudah. Yang mana bertambah kuat cinta kepada baginda. Dan nur khub dengan Nabi tu akan menyebabkan terbuka hijab. Ya, sebab babullah huwa Rasulullah SAW. Wa babur rasul huwa al-mursyid. Ya. Pintu nak pergi ke Rasul Mursyid, pintu nak pergi ke Tuhan ialah Rasulullah SAW. Terbuka dengan Rasulullah SAW, cepat terbuka. Betul, selawat dia punya apa? Ha, mainan besar tu. Kena banyak selawat kepada Nabi SAW dengan selawat kerinduan. Gunaan kelebihan dan cara penggunaan celak mata. Ibnu Abbas radhiyallahu an meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, iktahilu bil ismit fa innahu yajrul basar wa yumbitu syar wa za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lahu mukhalat yaktahilu minha kulla lailatin salasatan fi hadhihi wa salasah ya fi hadhihi. Gunakanlah celak ismit, eh, daripada galian. Dia macam apa? Batu kan, hancur dia proses. Ha. Dia panggil ismit, celak mata tu. Rasulullah suruh tu bil ismit. Kerana apa? Ia menambah cahaya kepada mata. Disengaja daripada bukan sekadar kita pakai biasa. Yang besar ni ikut Nabi lah sunnah. Di samping tu dia punya apa? Kelebihan dia, Allah Ta'ala bagi mata tu mudah cerah. Cahaya mata terang. Ya, yakni menguatkan penglihatan. Ha. Dan juga menolong pertumbuhan bulu mata. Eh, kalau bulu mata dah jatuh banyak kan. Terbotak air. Dia pakai itu. Itu tengah daripada kelebihan dia. Kemudian Rasulullah SAW mempunyai satu kotak. Ya, celak mata yang digunakan pada setiap malam. Ya, dicalit 3 kali pada mata sebelah kanan dan 3 kali mata belah kiri. Itu cara penggunaan Rasulullah SAW. Ya, celak mata tercalit 3 kali. Ha. Kanan 3, kiri 3. Tiap-tiap malam Rasulullah pakai. Ya. Ada celak mata? Tak ada. Yang kau ambil arang kan? Jadi macam bun tukang. Habis. Habis. Catatan ismit adalah satu nama bagi celak khusus yang berwarna hitam. Kemerah-merahan. Yang balik Mekah banyak awal. Celak mata. Ulama' juga mengatakan bahawa syur, penggunaan celak mata hanyalah dimaksudkan kepada orang-orang yang sesuai. Jika tidak, maka penggunaan celak akan menambah lagi ya penyakit pada mata. Itu ada pendapat ulama lah ya. Ha, tapi kita ikut asal sunnah Nabi, pakai ikut sunnah. InsyaAllah ada keberkatan ni. Kemudian penggunaan celak pada malam hari bermanfaat kerana celak tersebut akan berada lebih lama di dalam mata. Ya, kalau kita siam kan dah mandi dah apa kan, hilang balik kan. Dia kalau malam tu lama, apa-apa ubat pun biasa kita makan nak tidur dia bagus, proses dia panjang. Dengan ini ia akan meresap secara perlahan-lahan dengan kadar tertentu ke bahagian mata untuk menghasilkan kesan cahaya yang lebih. Terdapat perbezaan hadis mengenai cara penggunaan celak mata. Sebagaimana mengatakan bahawa Rasulullah SAW menggunakan 3 kali pada setiap mata, sedangkan yang lain menggunakan 3 kali pada mata kanan.
dan dua kali pada mata kiri. Ada ke hadisnya? Walhasil ikutlah mana-mana pada. Namun di sini para muhaddisin, ulama hadis, kalau tafsir panggil mufassirin, Yunus Hadi mengatakan tidak ada percanggahan. Jadi diorang dikumpulkan dua hadis. Apa maksud dia? Kadangkala Rasulullah SAW mencalitnya tiga kali dan pada ketika lain dua kali sama saja, tak ada apa. Ya? Tetapi jumlah hadis yang mengatakan baginda mencalit sebanyak tiga kali lebih banyak. Sebagaimana yang terdapat dilihat dalam hadis-hadis berikut. Kemudian Al-Hafiz Ibn Ajar dan Mulla Ali Qari rahmatullah alaihimah memilih hadis yang mengatakan bahawa calitan itu tiga kali. Ya, kita ambil angka gasal. Ya, angka yang ganjil itu disukai. Kemudian penggunaan celak mata sebelum tidur. Jenis ismit tu. Ibn Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan kana Rasulullah SAW yaktahilu qabla an yanama bil ismit salasan fi kulli ainin wa qal Yazid ibn Harun fi hadisi inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kanat lahu mukhalatun yaktahilu minha inda naum salasan fi kulli ainin. Rasulullah SAW mencalitkan ismit, celak mata tu, di setiap belah mata sebelah, ya, tiga kali setiap malam sebelum tidur. Ya, sebelum tidur dia pakai dulu. Dan Yazid bin Harun telah menambah bahawa Rasulullah SAW mempunyai bekas celak mata yang digunakan untuk mencalik celak, ya, sebanyak tiga kali pada setiap mata sebelum tidur. Jadi penggunaan ismit celak mata sebelum tidur adalah minas sunnah, daripada sunnah Rasulullah SAW. Kemudian penggunaan ismit, Sayyidina Jabir RA meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW telah bersabda alaikum bil ismit, mana ilzamu, lazimkan oleh kamu, ya, dengan ismit inda naum ketika nak tidur. Innahu yajlul basar wa yumbitu syar. Nak kamu gunakan ismit kepada mata, ya, kepada mata, kerana ia akan menambahkan cahaya, mana keterangan cahaya mata kita terang ni, kepada mata serta membantu menumbuhkan bulu mata. Syar tu mana bulu, umumlah bulu, tapi sini kata bulu mata sini. Jadi makna itu di antara kelebihan-kelebihan dan yang besar ialah merupakan sunnah Rasulullah SAW. Kemudian ismit celak mata yang terbaik. Allah alam sadaqa Rasulullah SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna khayra kullahu bi yadi wa anta bil arwahur rahim. Rabbana atina. Sallallahu alhamdulillah. Subhanallah.